وعلى آله وبارك وسلم. قال الله تعالى في كتابه الكريم: قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, insyaAllah pada kesempatan yang ada ni, berbagi hanya mungkin 10 minit dulu, nak ambil kesempatan untuk kita sama-sama buka Al-Quran, Suratul Fatir ayat ke-15 dan ayat ke-16. Surah ke berapa ni? 37. Surah berapa? Surah Fatir ayat ke-15 dan 16. Al-Fat. Ayat apa? 15-16. Okay, boleh seorang baca ya? Itu surah apa? Surah Fatir, surah ke Lepas tu kat sini dia sebut surah Fatih. Surah ke-35. dia begini, Ayat apa? ke-15 dan 16. Boleh seorang baca. Ni namanya tadabbur ad hoc. Maksud dia lagi seorang. Wahai manusia, kamu berkeperluan kepada Allah, dan Allah dia maha kaya, maha terpuji. Jika dia menghendaki, dia melenyapkan kamu, dan dia mendatangkan dengan hidup baru. Okay, Allah sebut dalam surah Al-Fatir, ya inna iyasha yuzhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Okay. Kalau tengok dalam bahasa Arab fuqara ni boleh dikatakan sebagai fakir lah. Wahai manusia, kamu ni fakir kepada Allah. Kamu ni miskin, kamu ni tak ada apa pun di mata Allah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Dan Allah tu maha kaya, dan Allah tu yang maha terpuji. Dan di sambung ayat tu dia kata iyasha yudhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid. Dan kalaulah Allah tu menghendaki, nescaya dia akan memusnahkan kamu dan gantikan kamu. Ayat ni sebenarnya masa nak jumpa ayat ni, dia sangat-sangat reflect lah. Betapa kita rasa dalam jalan dakwah tarbiyah ni, kita rasa kita dah banyak jasa. Kita rasa kita dah banyak contribution kita kepada dakwah dan tarbiyah ni. Tapi pernah tak kita tanya diri kita, apa sebenarnya kita punya kontribusi dan kita punya sumbangan kepada dakwah ini? Pernah tak tanya? Apa hasil kita dan apa yang kita telah buat dalam jalan ini? Kenapa kadang-kadang kita rasa cepat sangat kita dah berbuat sesuatu, kita rasa kita macam dah cukup? Pernah tak kita rasa macam, pernah tak kita tanya diri kita? Dan ayat yang paling sedih lah, ayat yang paling sakit kan, Allah sebut dalam surah yang ke-16 tu, ayat ke-16, dia kata gantikan kan, dan Allah lah yang menghendaki untuk musnahkan kita satu, dan gantikan kita. Dia satu ilham, dia Allah memberi anak ilham untuk tadabbur, menggantinya macam mana. Kalau lah kita rasa kita dah cukup join usrah, join daurah, dan join apa-apa wasiat tarbiyah, kita rasa kita dah cukup. Tapi sebenarnya itu bukanlah penjamin yang kita dah selamat.
Tahu tak apa sebenarnya yang dikatakan ganti ni kan? Contohlah benda ni sebenarnya untuk anak juga sekali. Sebab apa yang dikeluarkan kata-kata ni adalah pertama untuk siapa yang bercakap, dan kedua moga dia bermanfaat untuk orang yang mendengar. Allah kata apa? Ganti ni macam mana? Ganti ni kalaulah ada sahutan dakwahan atau tarbiahan, contoh mengisi ataupun jadi apa benda, muajir ke apa, dan kita tolak, dan bila mana kita tolak tu, kita rasa kita alhamdulillah, anak tak perlu buat kerja, anak tak perlu buat TOT lah. Sebenarnya itulah maksud ganti. Sebenarnya Allah dalam senyap telah gantikan kita dengan orang yang responsibility, yang nak ambil kerja. Itu maksud ganti sebenarnya. Kalaulah kita rasa kita tak perlu buat kerja, tak perlu nak baca, tak perlu nak dengar recordingnya, sebenarnya dan kita memberikan kerja itu kepada orang lain, sebenarnya Allah telah gantikan kita dengan sesuatu. Sebab tu sebab itulah ikhwah wa akhwat, satu ikhwah fillah dalam kehidupan kita sebagai da'i kan, da'iyah kan, bezakan da'i dengan da'iyah kan. Dan anak sangat-sangat yakin bahawa antum di hadapan anak adalah seorang da'iyah, bukan da'i. Kita kena rasa dalam setiap waktu kita ni, kita adalah fakir ila Allah. Kita ni miskin kepada Allah, kita ni tak kaya pun kepada Allah, kita ni hina di depan Allah, kita ni jijik di mata Allah, jijik di sisi Allah. Sebab tu bila mana kita rasa macam tu, barulah kita rasa kita nak berbuat sesuatu. Dan kalaulah kita rasa kita berbuat, kalaulah kita rasa kita dah cukup berbuat, dah cukup kita punya bahan, maka kita apa yang kita risau kan, kita mahal dulu usul dia, apa yang anda risau, apa yang kita risau, apa yang kita risau yang Allah akan gantikan kita dengan orang lain. Contoh lain kan, kalau dalam satu kawasan kita nampak anak buah kita kan, anggap syarikat di sini lah, rasa anak buah kita macam lagi bersemangat, lagi all out kan, dalam jalan dakwah tarbiyah, lagi nak baca bahan. Sebenarnya Allah tengah gantikan kita dengan dia dalam cara yang halus. Allah tak pernah nak tunjukkan hamba dia cara yang jelas untuk gantikan kita. Dan satu malapetaka terbesar bagi seorang da'iyah bila mana kita digantikan dengan orang lain. Satu benda yang sangat-sangat kita perlu syukuri dan nikmati, ya Allah pilih kita di atas jalan ini. Tak semua orang boleh dipilih, dan tak semua orang dapat nikmat untuk dipilih. Dan Allah memberikan kita nikmat untuk menterjemah Islam tu yang sebenar dalam kehidupan seharian kita. Sebab tu kalaulah ada peluang dan opportunity, grab the chance, ambillah peluang tu, ambillah sungguh-sungguh. Kerana orang yang nak sungguh-sungguh, pertama dia kena jinakkan jiwa dan ego dia yang liar. Pertama jinakkanlah jiwa kita yang ego dan yang liar. Kedua, kita kena tundukkan kita punya rebellion kita ni kepada Allah. Hingga pada akhirnya hanya orang yang sanggup dan mampu sahaja untuk memberi kesediaan jiwa dan rohani dia untuk ditempa di atas jalan ini. Allah ini memilih hamba-hamba dia yang sanggup untuk memberi jiwa dan raga dia untuk agama ni, so that agamanya akan menang suatu hari nanti kan. Mungkin kita pernah dengar, kita tak ada pun agama ni akan menang kan. Tapi Allah sangat berkehendak kepada orang-orang yang membantu agama ni untuk sampai ke puncak. Sebab tu ikhwah, ayo kita bermuhasabah dan kita berdoa kepada Allah agar Allah terus memilih kita di atas jalan ini. Dan setiap kali kita berbuat sesuatu, fikirlah apa kita berkontribusi, kita punya sumbangan kepada Allah ini. Kalaulah mungkin masih belum ada kan, usaha sungguh-sungguh, dan moga-moga Allah melihat segala amal-amal kita yang akan menjadikan lesen untuk melorongkan kita ke jalan syurga Allah Subhanahu wa taala. Ana rasa setuju. Wallahu a'lam. Okay, itu dengan soalan saya dah sedikit